Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Suhiliinain dari Kota Kinabalu Sabah. Dan seperti yang dirancang pada kali ini saya ingin mengulas berkenaan sebuah buku yang tajuknya kontroversi. Dan buku ni pernah menjadi isu dalam Facebook sebelum ni. Iaitu buku yang ditulis oleh saudara Ahmad Ikram Muhammad Nur Yang telah diterbitkan oleh PTS pada tahun 2017 okay, Buku ni adalah sebuah buku yang saiznya adalah sederhana okay, Buku ni sudah lama okay, Tengok dia punya cover pun ada yang okay, terlipat okay, Dekat sini harga buku ni adalah RM25 bagi Semenanjung Malaysia dan RM28 bagi Sabah Sarawak okay. ketebalan buku ni adalah 402 muka surat ter termasuk rujukan okay. buku ni sebuah buku yang cukup tebal tidak terlalu tebal Okay. dan dihasilkan dengan rujukan yang cukup banyak. Kita tengok dekat bahagian belakang buku ni. Okey. Di mana saudara Ahmad Ikram telah merujuk 130 buah buku. Okey, rujukan untuk menghasilkan satu naskah buku ini. Okey, jadi buku ni buku tentang apa? Buku ni adalah berkenaan perbandingan agama. Okey, cuma gaya susunan yang berbeza. Berbanding buku-buku perbandingan agama yang lain, di mana buku ini cuba menjelaskan, ia menjawab sebuah persoalan mengenai agama Yahudi, Kristian, Hindu dan Buddha berasal daripada Islam, dan perkabaran tentang Nabi terakhir dalam kitab-kitab suci. Okey, buku ini terbahagi kepada tiga bahagian. Okay. Terbahagi kepada tiga bahagian. Yang pertama pada bahagian satu penulis menjelaskan tentang hubung kait manusia dan agama, iaitu okay, asal usul agama, okay? dan faktor penyimpangan agama. Dan kemudiannya pada bab yang ketiga iaitu prinsip Islam. Okay? Dan pada bahagian ni. Manusia dan agama ni penulis cuba menjelaskan uh, satu salah faham mengenai agama okay, mengenai agama Islam. Biasa kalau kita bincang berkenaan agama ni tentang agama yang paling lama wujud di atas muka bumi ini selalu orang akan tersalah anggap okay, bahawa agama yang lama antaranya adalah agama Hindu. Okay. Tapi sebenarnya kalau kita mengikut rekod Agama yang paling lama sebenarnya adalah agama Islam dan salah faham di kalangan umat Islam sendiri apabila kita bertanya bilakah Islam bermula ada yang mengatakan bahawa Islam itu adalah agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Okay, ini adalah satu salah faham yang amat besar sebab Nabi Muhammad SAW. Hakikatnya bukanlah membawa satu agama yang baru. Okay? bukan membawa satu agama yang baru. Bag, baginda sallallahu alaihi wasallam adalah seorang rasul daripada rasul-rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu taala di mana baginda adalah rasul yang terakhir. Okay? Islam adalah agama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu taala kepada manusia yang pertama yaitu Nabi Adam alaihi salam sehinggalah kepada nabi yang terakhir Nabi Muhammad sallallahu okay, alaihi wasallam. semua para nabi, para rasul berada di atas agama yang satu, akidah mentauhidkan <coughs> mentauhidkan Allah Subhanahu taala. Dan pada bahagian ini juga okay, bahagian asal-usul agama ini penulis mengkritik berkenaan pembahagian agama samawi. Okay, kalau kita belajar dalam pendidikan Islam kan dalam bab akidah kita selalu diajarkan bahawa agama samawi ini ada tiga yaitu agama Islam, agama Yahudi dan agama Kristen. Dan penulis mengkritik pembahagian ini. Okay? Di mana penulis menyatakan bahawa agama samawi itu cuma satu dan inilah pendapat yang benar sebenarnya sebab hakikatnya Nabi Musa AS tidak pernah mendakwa bahawa agamanya adalah Yahudi dan Nabi Isa AS tidak pernah menyatakan bahawa agamanya adalah Kristian Nabi Musa dan Nabi Isa itu adalah beragama Islam dan itu adalah agama semua para Nabi dan para Rasul dan persoalannya Bagaimana boleh timbul agama lain, okay, agama Yahudi, agama Kristian, okay ini yang dijawab dalam buku ini. Okay dan bagaimana boleh timbulnya agama-agama dia -agama yang banyak atas muka bumi ini, ianya adalah disebabkan oleh faktor, okay bid'ah, di mana bid'ah ni perbuatan menambah yang okay mertok tambah ataupun mengubah ajaran yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu Taala melalui perantaraan para Rasul. Di mana kalau kita tengok dalam kitab hadis diceritakan bahawa uh, agama yang pertama itu adalah agama Islam kan, agama Nabi Adam Sallam seluruh umat berada dalam keadaan mentauhidkan Allah Subhanahu taala mengesahkan Allah Subhanahu taala sehinggalah ber, uh, sampai pada zaman Nabi Nuh alaihi okay, salam selepas manusia berada dalam tauhid okey kesyirikan mula berlaku di zaman Nabi Nuh alaihi okay, salam di mana apabila mati orang soleh mereka bina <coughs> <coughs> Bina apa lukisan, ukiran dan sebagainya untuk memperingati orang soleh tersebut, yang sehingga akhirnya okay, uh, umat Nabi Nuh alaihissalam telah menyembah patung-patung okay, tersebut sebagai perantaraan antara mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan di sanalah bermulaannya kesyirikan di atas muka bumi. Okay. Dan bahagian tiga penulis menerangkan tentang prinsip-prinsip Islam berkenaan tauhid, solat, zakat, puasa dan haji. Dan pada bahagian kedua ini meliputi daripada bab yang keempat, lima, enam sehinggalah bab yang ke sebelas. Di mana ini adalah inti utama penjelasan buku ini, yaitu agama-agama besar yang berasal daripada agama Islam, agama Yahudi, agama Kristian, dua agama ni kita tidak boleh uh, bukan apa? Kita tidak boleh pertikaikan lagi, kita tidak perlu ulas secara lebih lanjut lagi sebab memang terbukti bahawa agama Nabi Musa alaihi salam itu kalau kita pernah mengkaji berkenaan ke ilmu perbandingan agama Yahudi dan Kristian, kita pasti tahu. Di dalam kitab Taurat dan dalam kitab golongan Kristen eh, perjanjian lama perjanjian baru tidak pernah disebutkan bahawa agama Nabi Musa itu adalah Yahudi eh, bahkan nama agama Yahudi itu diambil daripada uh, wujud selepas kewafatan Nabi Musa alaihissalam begitu juga mengenai agama Kristen Nabi Isa salam ataupun yang disebut Yesus oleh golongan Kristian tidak pernah menyatakan uh, seumur hidupnya sampailah dia uh, apa diangkat ke langit tidak pernah dia bagi tahu kepada pengikut dia bahwa agama yang diturunkan kepada dia okay, agama yang dia bawa adalah agama Kristian tidak pernah okay bahkan penamaan agama Kristian itu wujud selepas uh, Peristiwa Nabi Isa AS Diangkat ke langit Jadi nama agama itu sendiri Agama Yahudi, agama Kristian Adalah nama yang ah, Yang direka-reka Oleh orang yang hidup Selepas para Nabi tersebut okay. Dan pada bahagian-bahagian ini Penulis menjelaskan Mengenai Akidah Tauhid Yang tersebut di dalam kitab uh, <coughs> Yang disebut dalam kitab-kitab Yahudi dan kitab golongan Kristen, okay? Yang mana kalau kita faham, okay, pernah kaji berkenaan kristologi, berkenaan agama Kristian, tidak pernah disebut dalam akidah dalam kitab Bible itu mengenai perkena perkataan Trinity, tidak ada sama sekali. Okay? Yang ada bahkan Nabi Isa alaihissalam menyatakan di dalam Bible hendaklah manusia itu menyembah Allah Allah Tuhan yang satu. Tidak pernah Nabi Isa alaihissalam mengatakan agar dia disembah selain Allahumma Taala. Kemudian agama Hindu berasal daripada agama Islam. Kaitan penulis menjelaskan dalam bab ni kaitan mengenai agama Hindu. Agama Hindu dengan Islam di mana terdapat bukti-bukti uh, ataupun uh, berkaitan kaitan okay. kesan dakwa Nabi Ibrahim alaihissalam dengan ajaran Hindu dan begitu juga terdapat ramalan mengenai kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga dalam agama Buddha yang mana agama Buddha ni yang kita faham agama Buddha ni kita tengok adalah agama yang sinonim dengan patung. Ya sedangkan dalam ajaran Buddha sendiri sebenarnya sebelum Oke, okay, Siddhartha Gautama Buddha wafat meninggal dunia dia tidak pernah ajarkan dalam Buddha ajaran Buddha itu untuk membina patung sedikit pun dan satu persoalan yang ditimbulkan oleh penulis dalam bab ni adalah berkenaan uh, adakah si Gautama Buddha itu seorang Nabi yang bernama Nabi Zulkifli dalam Islam okay. seterusnya ag agama Zoroaster ini saya rasa tidak perlu ulas selanjutnya. berkenaan ni okay, dakwaan terhadap beberapa agama bukan wahyu dalam bahagian yang ketiga penulis menyentuh berkenaan agama yang bukan wahyu. Ini terdapat antaranya agama Shinto, agama Korea dan kemungkinan wujudnya nabi daripada tamadun Cina ataupun Socrates. Socrates, nabi daripada Yunani sebuah persoalan yang ditimbulkan oleh penulis sebab kita tahu dalam Islam kita diajarkan bahawa nabi itu tidak terhad kepada 25 orang rasul saja tetapi jumlah nabi itu adalah cukup ramai. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam Al-Quran walaqad ba'athna fi kulli ummatir rasulah". ya sesungguhnya telah kami utuskan bagi setiap umat itu rasul. Jadi berapa jumlah rasul itu hakikatnya cukup ramai dan Allah Subhanahu wa taala telah utuskan ah uh, rasul bagi setiap umat ya, untuk mengajak manusia mentauhidkan Allah Subhanahu taala tetapi bagaimana boleh wujud pelbagai agama pada hari ini yaitu berlaku adalah disebabkan perubahan-perubahan tokoh tambah dan diubah sana sini bidah ah yang dilakukan oleh penganut-penganut sehingga mengubah agama tauhid yang diturunkan oleh Allah Subhanahu taala. Ya, daripada segi susunan buku pula kita tengok dalam buku ni ni kalau ayat Quran tu dia tidak sertakan teks bahasa Arab daripada segi hadis rujukan buku ni kita tengok uh, penulis menyatakan rujukan yang cukup baik lah okay, hadis direkodkan oleh Imam Muslim ni beserta rujukannya sekali Okay, jadi kita tidak perlu risau lah sebab buku ini ditulis dengan <coughs> dengan rujukan yang cukup baik guys, yeah, separa separa ilmiah bagi saya yeah, ataupun dan tidak terlalu nampak ilmiah dengan bahasa yang bersahaja yeah, buku ini dia menggunakan format nota hujung yeah, pada setiap bab ya, ada nota hujung berdasarkan rujukan-rujukan yang penulis kumpulkan dan bukan itu saja dinyatakan oleh penulis mengenai rujukan-rujukan uh, daripada kitab agama lain contohnya daripada ini adalah kitab uh, kitab Hindu okay. kitab Rig Veda kalau dekat Agama Kristian mula dibawa nukilan daripada ke okay, Bible daripada Alkitab kisah para rasul okay, ada rujukan-rujukannya dan ada gambar ni eh, cuma tidak banyak dan pada bahagian belakang buku ini kita tengok sini ke evolusi agama langit ke bidah ah melahirkan agama-agama. Ya -agama. eh, jadi buku ni adalah sebuah buku yang cukup menarik. Ulasan saya secara ringkas. Ya eh, ini tidak cukup lah. Kalau tuan-tuan berminat untuk tahu apa yang terkandung dalam buku ni secara terperinci, tuan-tuan eh, kena baca sendirilah cukup tebal, 400 muka surat dengan harga rp 25 ringgit. ini satu buku yang saya kira cukup berbaloi untuk kita faham dan kenapa kita perlu faham <coughs> eh, berkenaan agama lain serba sedikit antaranya penting eh, supaya bila kita tahu eh, kebenaran Islam dan kita tahu serba sedikit berkenaan agama lain Daripada buku ini kita akan jelas, kita akan nampak tentang kebenaran Islam itu sendiri. Okay. Kalau orang bukan Islam contohnya cuba berhujah berdialog dengan kita, kita boleh jelaskan serba sedikit berkenaan ajaran Islam okay. dan bandingkan. Dan ada orang kata belajar ilmu perbandingan agama ini kurang penting Tapi sebenarnya mempelajari ilmu perbandingan agama ini adalah satu benda yang cukup penting Sebab bila kita tahu berkenaan ilmu perbandingan agama tentang Yahudi, Kristian, Hindu dan Buddha eh, dan agama-agama lain di sana memberi kita satu ilmu ataupun keyakinan bahawa Islam itu adalah agama yang benar yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Uh, kalau anda ada apa-apa persoalan berkenaan buku ni boleh tanya dalam ruang komen dan kalau anda berminat untuk mendapatkan buku ni boleh dapatkan daripada saya. Okay, saya ada jual buku ni dengan harga Rp 25 ringgit sahaja. Okay, belum termasuk pos laju lah. Kalau berminat untuk dapatkan buku ni untuk baca. Okay, untuk kita mengenal mengenai kaitan Islam okay, dengan agama-agama lain yang wujud di atas muka bumi pada hari ini. Sekian daripada saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.